Arifin. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Perlis memeriksa 1,768 kenderaan pelbagai jenis dalam op khas sempena Tahun Baharu Cina. Daripada angka itu, 95 notis dikeluarkan atas pelbagai kesalahan termasuk 4 motosikal dan 1 kereta disita. Operasi selama 4 jam yang berakhir pukul 12.30 malam tadi dijalankan serentak di 4 lokasi sekitar Kangar. Pengarah JPJ Negeri Syahrul Azhar Madali memaklumkan kebanyakan kesalahan yang dilakukan adalah penunggang motosikal. Tujuan operasi bukan bertujuan mencari kesalahan, sebaliknya untuk memberi kesedaran dan kesejahteraan masyarakat. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas ops khas sempena Tahun Baharu Cina di Kangar Perlis. Operasi turut disertai 6 agensi lain termasuk Jabatan Imigresen, Jabatan Alam Sekitar dan Agensi Anti Dadah Kebangsaan.